perumahan mampu milik selesa kepada B40 dan miskin bandar bakal disediakan. Sesi persekolahan peringkat menengah dibuka seperti dijadualkan. Assalamualaikum dan selamat petang. Berita Wilayah edisi 26 Mac 2021. Anda bersama saya Syuhaida Arifin dan rakan jurubahasa isyarat Hafidah Awaludin. Setia bersama kami untuk laporan berita seluruh negara. Lintas langsung seperti biasa akan ke Bumi Kenyalang dan negeri di bawah bayu. Pembinaan 6 pos kawalan baharu, Perkasa Kawalan Sempadan Sarawak, laporannya bersama Vanessa Mering. Selepas itu, kita akan bersama Konstantin Palawan di RTM Kota Kinabalu dengan antara fokus saringan COVID-19, pekerja asing di Sabah dijangka selesai. Dan akhir sekali kita akan bersama Abdullah Mahyudin dengan antara tumpuan laporan dari Pulau Pinang, program KPT Prihatin bantu sebar luas program imunisasi kebangsaan COVID-19. Semuanya seketika nanti dalam segmen Lintas Langsung Negeri-Negeri. Walaupun berdepan cabaran nilai hartanah yang semakin tinggi, Perdana Menteri memberi jaminan komitmen kerajaan untuk menyediakan perumahan mampu milik selesa kepada golongan B40 dan miskin bandar, terutamanya di lokasi pesat membangun. Kerajaan juga akui Tan Sri Muhyiddin Yassin berdepan dengan cabaran untuk menjaga kebajikan golongan miskin bandar, terutamanya warga Kuala Lumpur di kawasan perumahan kos rendah awam dan swasta serta penduduk program perumahan rakyat PPR. Dalam menyahut cabaran itu, Kementerian Wilayah Persekutuan telah melancarkan panduan pelaksanaan pembaharuan semula Kuala Lumpur. Panduan itu bertujuan membangunkan semula kawasan usang dan tidak ekonomik agar menjadi kawasan yang berwajah baharu, vibrant dan mampu berdaya saing. Ini sekaligus dapat memperbaiki visual dan meningkatkan nilai hartanah kawasan-kawasan tersebut. Close saja di bawah pakej rangsangan ekonomi, kerajaan telah pun membelanjakan sebanyak RM40 juta untuk melaksanakan kerja-kerja penyelenggaraan rumah kos rendah dan sederhana rendah seperti kerja-kerja membaiki bumbung, tangga, mengecat bangunan dan kerja-kerja pembaikan utiliti yang melibatkan 63 projek di DBKL dan 13 projek di Labuan. Ini kesemuanya dilaksanakan untuk memastikan kebajikan dan keselamatan rakyat kita terus terpelihara. Perdana Menteri berucap dalam majlis penyerahan kunci kepada pemilik residensi Razak Mas II di Ibu Negara. Sesi persekolahan peringkat menengah pada 4 dan 5 April ini tidak terjejas walaupun terdapat 40 kluster COVID-19 melibatkan institusi pendidikan itu sejak 1 Januari lepas. Sesi persekolahan berkenaan akan berjalan seperti yang dijadualkan dengan pematuhan SOP seperti mana ditetapkan KKM dan MKN. Kementerian Pendidikan juga jelas Menteri Datuk Dr. Razi Jidin sentiasa memastikan para pelajar dapat mengikuti sesi pengajaran dan pembelajaran dengan selamat. InsyaAllah kita akan teruskan usaha kita untuk melihat dan memantau SOP dari semasa ke semasa supaya sesi persekolahan ini dapat berlangsung dan dapat diteruskan.
Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Ramah Mesra dan penyerahan peruntukan penyelenggaraan sekolah di Parlimen Batu Pahat, Johor. Secara keseluruhan, lebih 5 juta pelajar bakal memulakan sesi persekolahan dengan Johor, Kedah, Kelantan dan Terengganu bermula 4 April, manakala negeri-negeri lain 5 April. Kos mengerjakan haji tahun ini meningkat. Pengarah Eksekutif Tabung Haji TH, Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman memaklumkan kenaikan itu adalah kira-kira 9% daripada RM22,900 kepada sekurang-kurangnya RM25,000 bagi seorang jemaah haji. Bagaimanapun, kadar bayaran yang perlu ditanggung jemaah haji negara masih belum ditetapkan. Ketika ini, bayaran yang perlu ditanggung jemaah haji sebanyak RM9,980 dan tidak pernah berubah sejak 2009. Pancaran peningkatan dari segi value added tax yang diperkenalkan oleh Kerajaan Arab Saudi pada tahun 2018 pada kadar 5% dinaikkan pada kadar 15% pada tahun 2020, Julai 2020. Maka pada tahun ini akan terkesan daripada kenaikan cukai percukaian ini, dan juga kita mengambil kira beberapa faktor-faktor yang lain. Jadi dengan itu kos, ya, kita ambil kira kos, ya, bukan bayaran haji, ya. Kos haji pada ketika ini dengan mengira percukaian dan sebagainya ialah pada kadar yang RM25,000, ya. Beliau berkata demikian dalam sidang media praoperasi musim haji 1442 Hijrah di Ibu Negara. Walaupun masih tiada kepastian mengenai pelaksanaan haji tahun ini dari Kerajaan Arab Saudi, TH juga telah melakukan persiapan awal dengan memberi kira amalan norma baharu dalam urusan pengendalian operasi di Tanah Suci. TH menasihati bakal haji yang telah menerima surat lawatan untuk segera mendaftar sebagai penerima vaksin melalui aplikasi MySejahtera, kerana pengambilan vaksin COVID-19 juga menjadi syarat wajib untuk semua bakal haji pada musim ini. Semua bakal haji juga disaran membuat persiapan sewajarnya dari segi ilmu, kesihatan, rohani dan jasmani serta kewangan. Bazar Ramadan di perkarangan masjid di Perak boleh dibuka. Namun tegas Datuk Bandar Ipoh, Datuk Rumaizi Baharin, pihak penganjur perlu mematuhi syarat yang ditetapkan. Selain itu, jawatankuasa masjid atau penganjur perlu untuk kemukakan permohonan terlebih dahulu. Jelas Datuk Rumaizi, ia bagi membolehkan pihaknya membuat penelitian mengambil kira pelbagai aspek termasuk keluasan kawasan dan kemudahan meletakkan kenderaan. Ya, jawatan kuasa masjid ataupun penganjur apa bazar Ramadan tu yang kena mohon KMDI. Dia yang itu kita kena kajian. Dia banyak kajian tu, bukan sekali jatuh tapak aja. Tempat parkingnya, masyarakat dia. Sebab tu saya kata tadi, kalau mematuhi apa syarat kita tetapkan, tak ada masalah. Beliau berkata demikian selepas majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU bagi projek pertanian bandar Urban Farming di Ipoh. Dalam pada itu, Majlis Bandaraya Ipoh menawarkan 1,065 tapak niaga di 25 lokasi bazar Ramadan di seluruh bandaraya itu tahun ini. Pelaksanaan bazar itu akan dijalankan dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara MKN Negeri Perak. 55 peniaga pasar Datuk Keramat yang terlibat dalam kebakaran minggu lepas menerima bantuan berjumlah RM82,500 dari Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDAC. Sumbangan bagi meringankan beban penduduk terjejas, terutamanya untuk memulakan perniagaan menjelang Ramadan ini. Menteri Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar menjelaskan agensi-agensi di bawah kementerian juga akan melihat keperluan semasa para peniaga terjejas untuk membantu membangunkan semula perniagaan mereka. Saya juga membawa pegawai-pegawai kanan saya daripada Tekun, daripada Bank Rakyat, daripada SME Bank, daripada SME Corp. Mereka ini mempunyai kemudahan-kemudahan yang tertentu. Walaupun bukan secara grant, ya, tetapi
boleh dipinjam, boleh mendapat bantuan segera, khususnya daripada tekun. Jadi bagaimana yang telah dipinta oleh YDP persatuan dekat sini, memohon supaya jangan nak refer benda-benda macam Citros dan Cikris ni lah. Beliau ditemui selepas mengadakan lawatan ke lokasi kejadian dan menyampaikan sumbangan kepada Yang di-Pertua Persatuan Penjaja-Penjaja dan Peniaga-Peniaga Kecil Melayu Wilayah Persekutuan, Dato' Haji Muhammad Abdullah. 16 juta ringgit diperuntukkan bagi bantuan pinjaman kepada pengusaha industri perkayuan dan perabot Bumi Putra untuk membeli bahan mentah. Timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Datuk Seri Dr. Wee Jack Seng memaklumkan pinjaman menerusi Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia MTIB itu bagi membantu usahawan bersaing secara kompetitif di pasaran domestik dan global. Di Kementerian di MTIB juga memang ada satu program khas untuk bantu usahawan Bumi Putra dari segi bahan mentah. Bahan mentah maksudnya kalau nak beli bahan mentah memerlukan kos kapital yang banyak juga. Jadi sebahagian kecil ni mungkin boleh bincang dengan MTIB, maka MTIB boleh buat keputusan bagaimana untuk bantu satu jumlah tertentu. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan kerja ke kilang NZA Wood Trading Sendirian Berhad di Merlimau, Melaka. 90% masyarakat orang asli disasarkan Jabatan Penerangan Perak untuk mendaftar sebagai penerima vaksinasi COVID-19 menerusi program Info on Wheels IOW. Pengarahnya Muhammad Taib Ubah memberitahu fokus khusus gerakan vaksinasi IOW bagi mendaftar masyarakat orang asli bakal bermula esok di Kampung Sungai Karah Lenggong sebelum ke lokasi lain yang telah dikenal pasti. Langkah pertama ni di Sungai Karah. Di Sungai Karah dalam kawasan Menteri Besar Perak sendirilah. Itu yang first round. Dan insyaAllah kita akan target seramai mungkin. Sasaran kita kalau boleh sekurang-kurangnya kita boleh capai target untuk fokus masyarakat orang asli ini kalau boleh sekurang-kurangnya dalam 90%. Beliau berkata demikian selepas program Signature Pusat Maklumat Rakyat PMR di UTC Ipoh. Pusat ini juga akan menyediakan bantuan dan panduan bagi masyarakat untuk mendaftar sebagai penerima vaksin. Pengiktirafan sijil vaksinasi untuk membuka semula sempadan Malaysia Singapura akan menjadi berita gembira kepada rakyat Johor. Menteri Besar Datuk Hasni Muhammad berkata, pembukaan sempadan penting kerana dapat merancakkan semula ekonomi di Johor. Kita maklum pentingnya sempadan ini dibuka kerana itu akan dapat merancakkan semula ekonomi negeri. Kaedah ekonomi rentas sempadan ini memanglah salah satu daripada kekuatan kepada negeri Johor. Jadi apabila kita memperkenalkan RGL dengan PCA itu, apabila insiden atau kes COVID meningkat di Johor, maka kerajaan Singapura telah pun menangguhkan. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan bantuan sekali bayar kepada agensi-agensi pelancongan Johor di Pontian. Sebelum ini, Malaysia Singapura menerusi kenyataan bersama memaklumkan untuk memperakui sijil vaksinasi kedua-dua negara bagi memudahkan perjalanan rentas sempadan. Sementara itu, Datuk Hasni meminta semua agensi untuk melaksanakan kempen mendaftar proses vaksinasi COVID-19 dalam mana-mana acara atau program dianjurkan. Langkah itu supaya lebih ramai rakyat di Johor tahu dan bersedia menerima vaksin. Setakat ini, hanya 700,000 rakyat Johor atau 27% sahaja telah mendaftar untuk proses vaksinasi menerusi aplikasi My Sejahtera.
Kampung Balok di Kuantan Pahang yang dilanda ribut semalam didakwa penduduk merupakan laluan kepala angin. Insiden yang menyebabkan kerosakan 70 rumah dan premis itu merupakan kejadian kedua dalam tempoh 15 tahun. Pengerusi Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Balok Mansur Mokhtar berkata, mengikut pengalaman dan cerita legenda daripada penduduk asal, kampung tersebut merupakan laluan kepala angin. Dia ada dua rumah. Benda tu sapulah semua untuk makluman ya, sebagai sejarah, sebagai pengetahuan umum. Sebenarnya kawasan ini merupakan kawasan laluan angin ribut, orang panggil kepala angin tu. 15 tahun dulu masa tu saya muda remaja lah, pernah berlaku. Tapi kawasan ni masa ni kedai rumah tak banyak. Kita boleh nampak atas jalan ni atap-atap berterbangan, pokok-pokok gitu je. Tapi sekarang ni agak teruk sebab kuantiti rumah tu banyak, penduduk pun dah ramai. Jadi itu kita nampaknya kali ni dahsyatlah. Beliau turut mengulas rakaman video angin puting beliung yang berlaku di Gebeng, Kuantan yang tular di laman sosial tersebut adalah benar. Katanya pejabat daerah Kuantan dan pejabat Parlimen Indra Mahkota telah memberikan bantuan berbentuk makanan asas, tilam, tikar dan selimut tebal kepada ketua keluarga yang terlibat pagi tadi. Majlis Bandaraya Kuantan dan Alam Flora Sdn Bhd juga turun padang menjalankan operasi membersihkan pokok yang tumbang. Sementara itu, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Pahang dan Pejabat Daerah Kuantan masih berbincang bantuan selanjutnya yang akan diberi kepada penduduk terlibat. 148 penduduk daripada 43 keluarga yang terjejas banjir di Kuantan Pahang telah dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing. Sehingga 4 petang tadi, 109 individu daripada 33 keluarga masih tinggal sementara di Pusat Pemindahan Sementara PPS. Portal Info Bencana JKM memaklumkan mereka masih ditempatkan di dua Pusat Pemindahan Sementara PPS. PPS berkenaan masing-masing Dewan Orang Ramai Mat Kilau dan Balai Raya Kampung Tiram. Baik, untuk laporan cuaca seluruh negara langsung ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Atikah Maziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada petang ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Kita mulakan laporan cuaca dengan melihat terlebih dahulu pada paparan imej carta angin semasa, di mana diperhatikan keadaan angin di rantau negara kini masih lagi bertiup dari arah timur laut dengan kelajuan sederhana kencang. Dengan kelajuan boleh mencapai sehingga 60 km/jam dan juga ketinggian ombak masih lagi boleh mencecah sehingga 4.5 meter. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia kini mana melalui paparan imej gambar radar semasa ketika ini, keadaan hujan lebat berserta debut petir sedang berlaku melibatkan negeri-negeri di utara semenanjung yang dijangkakan masih lagi boleh berterusan sehingga kelewat malam nanti sebelum ianya beransur reda dan bergerak keluar ke kawasan perairan pada malam nanti. Keadaan cuaca lembap juga ketika ini turut dicerap sedang berlaku melibatkan bahagian pedalaman negeri Pahang, negeri Sembilan dan juga melibatkan bahagian barat negeri Johor yang juga dijangkakan masih lagi boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Untuk negeri Sabah dan juga Sarawak pula, keadaan cuaca lembap ketika ini masih lagi sedang berlaku terutamanya melibatkan bahagian barat negeri Sarawak, bahagian Limbang, pedalaman negeri Sabah, pantai barat dan juga Kudat negeri Sabah yang dijangkakan juga masih lagi boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Untuk keadaan Jabatan Meteorologi Malaysia juga masih lagi mengekalkan amaran cuaca peringkat waspada melibatkan negeri Pahang yang dijangkakan masih lagi boleh berterusan sekurang-kurangnya sehingga ke lewat malam nanti. Selain itu, amaran cuaca peringkat waspada juga masih lagi dikekalkan bagi negeri Sarawak melibatkan bahagian barat negeri Sarawak yang juga dijangkakan masih lagi boleh berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Oleh itu, orang ramai di kawasan yang terlibat masih lagi diminta untuk lebih berhati-hati dan juga sentiasa peka dengan keadaan cuaca semasa.
Melalui paparan imej carta angin semasa pula, diperhatikan keadaan angin masih lagi bertiup kencang dengan kelajuan masih lagi boleh melebihi 60 km/jam dan juga ketinggian ombak boleh mencapai sehingga 4.5 meter. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora melibatkan kawasan perairan yang telah ditandakan dengan warna kuning dan juga jingga ini dijangka akan berkuat kuasa sekurang-kurangnya sehingga ke lewat malam nanti dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa. Keadaan perairan ini masih lagi berbahaya untuk semua aktiviti perkapalan dan juga perairan termasuklah menangkap ikan, perkhidmatan feri, bot-bot kecil, sukan serta rekreasi laut. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Untuk mendapatkan maklumat cuaca yang lebih terperinci, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my atau menerusi laman sosial media kami seperti yang telah tertera di sini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atika Marzia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lintas langsung negeri-negeri dibuka dengan perkembangan dari Bumi Kenyalang, kawalan sempadan Sarawak diperkasa dengan 6 pos kawalan baharu yang bakal dibina. Untuk laporan penuh, kita bersama dengan Vanessa Mering. Silakan, Vi. Terima kasih, Syuhaida. Salam hormat dan salam sejahtera. Seorang lelaki berumur 31 tahun ditahan pada Rabu lalu kerana disyaki terlibat dalam aktiviti pengedaran dan menjual dadah jenis syabu bernilai RM955,500 di Jalan Setutong Kuching. Siasatan awal mendapati suspek telah masuk ke negeri ini pada 9 November tahun lepas di sekitar Bandaraya Kuching dan kegiatan itu dilakukan sejak Disember 2020. Ditawarkan bekerja sebagai runner untuk bekal dadah sekitar Kuching. Mula mengedar sejak Disember 2020. Punca mengedar dadah kena membayar hutang along sebanyak RM10,000. Modus operandi melibatkan suspek akan membungkus dan mengedar dadah selepas mendapat permintaan daripada pembeli menerusi aplikasi sosial. Tangkapan dilakukan di Jalan Setutong dan sebuah pangsapuri di Jalan Batu Kawah menemukan 159 bungkus plastik lut sinar dan 21 bungkus teh dengan setiap bungkusan berisi ketulan kristal disyaki dadah jenis syabu dengan anggaran berat 23,879 gram. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. 6 pos kawalan baru akan dibina di negeri ini melibatkan kawasan panas sebagai langkah memperkasakan kawalan sempadan Sarawak. Komander Brigade Sarawak SAC Manca Atta dalam sidang media di Kuching memaklumkan pembinaan pos kawalan itu terbahagi kepada 3 sektor. Jelas SSC Manca Atta, 3 sektor itu melibatkan sektor A iaitu daerah Lunduk dan Bauk, sektor B daerah Serian manakala sektor C di bahagian Seri Aman dan Lubuk Antu. Fokus tersebut melibatkan di satu pos di Bewak Lunduk, Kapustas Kapus Bauk, Rasu di Lunduk,
kampung Sapit di Pedawan, Sungai Paku di Ulung Undung, tersedia di Tapak Megah di Magat Pelaga. Semua kawasan itu telah dikenal pasti mempunyai laluan aktif dengan aktiviti rentas sempadan. SSC Manca menambah PJA juga akan bekerjasama dengan ketua polis daerah di setiap sektor melalui perkongsian maklumat dan tindakan bagi memburu tekong atau pesalah. Sementara itu, seramai 370 pendatang asing tanpa izin parti telah ditahan menerusi operasi benteng setakat ini sejak Januari lalu. Komander Brigade Sarawak SSC Manca Atta mendedahkan tangkapan banyak dilakukan di tiga kawasan laluan aktif iaitu daerah Bau, Lunduk dan Serian. Daripada jumlah itu, seramai 188 parti telah diusir iaitu kemasukan tidak melibatkan tekong. Manakala seramai 119 lagi pengusiran melibatkan parti yang memasuki sempadan negeri menggunakan tekong di bawah Akta Immigration. Berdasarkan siasatan dan risikan pasukan gerakan UM, beberapa faktor dilihat kepada kemasukan parti di negeri ini, antaranya permintaan tinggi daripada majikan bagi sektor perladangan dan pembinaan yang menjanjikan peluang pekerjaan yang banyak. Selain itu, tiada peluang pekerjaan di negeri asal dan wujudnya banyak laluan tikus dan mempunyai hubungan rapat serta kekeluargaan dengan penduduk tempatan. Dalam sidang media sama, Ketua Polis Daerah Serian DSP Aswandi Anis berkata sebanyak 10 kertas siasatan di bawah Akta Anti Pemberdagangan Orang dan Penyeludupan Migran Atip SOM 2007 telah dibuka. Daripada jumlah itu, 5 kes telah dituduh manakala 5 kes lagi sedang dalam siasatan. Ia melibatkan seramai 13 orang lelaki tempatan dan 38 orang lelaki, 10 wanita dan seorang kanak-kanak lelaki warga negara Indonesia. Manakala bagi tahun lepas, kesemua 8 kertas siasatan di bawah Atip SOM berjaya diselesaikan iaitu melibatkan 41 lelaki dan 6 wanita warga negara Indonesia dan 9 lelaki warga tempatan. Industri inap desa di Sarawak berjaya mencatatkan pendapatan lebih RM936,000 sepanjang 9 bulan pertama tahun lepas meskipun negara berdepan dengan aktiviti ekonomi yang terhad akibat pandemik COVID-19. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Motek Datuk Seri Nancy Shukri berkata ia melibatkan kedatangan 7,056 pelancong tempatan dan dalam negara. Jelasnya, Sarawak mempunyai 46 inap desa melibatkan 631 pengusaha yang berdaftar dengan kementerian berkenaan di bawah program pengalaman homestay. Beliau menyatakan demikian dalam pertandingan akhir masakan warisan Batang Sadong di Gedong. Dalam perkembangan lain, Datuk Sri Nancy memberitahu Sarawak memerlukan lebih ramai pemandu pelancong berdaftar dengan MOTEC bagi menampung permintaan industri pelancongan. Berdasarkan statistik dari Januari hingga September tahun lalu, Sarawak hanya mempunyai 175 pemandu pelancong. Ini tidak termasuk park guides yang bertugas di Taman Negara seluruh negeri serta dilesenkan oleh Jabatan Perhutanan Negeri Sarawak. Sehubungan itu, beliau menggalakkan penduduk termasuk di Gedong melibatkan diri dalam perusahaan inap desa, pemandu pelancong selain perusahaan kraft kerana sektor berkenaan berpotensi memberikan pulangan pendapatan yang tinggi. Zakat perniagaan bagi tahun kewangan 2020 berjumlah RM688,409.40 disampaikan sebuah syarikat perbankan swasta, Maybank Islamic Berhad kepada pihak Tabung Baitul Mal Sarawak TBS hari ini. Majlis penyampaian zakat yang diadakan di Wisma Bapa Malaysia di Kuching itu disaksikan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Penyampaian zakat disampaikan oleh Pengurus Besar Bank Nasir Han kepada Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak, Dato' Misnu Taha mewakili TBS. Hadir sama Pengurus Besar TBS, Dato' Abang Muhammad Shibli, Abang Muhammad Naili. Terdahulu, Ketua Menteri turut menerima kunjungan hormat daripada Setiausaha Persekutuan Sarawak, Dato' Muhammad Shahabuddin Omar bersempena persaraan beliau. Dato' Shahabuddin akan bersara wajib pada 3 April depan. Jabatan Penyiaran Sarawak akan terus menyokong usaha kerajaan menggalakkan masyarakat mendaftar dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Pengarahnya Abdul Hadi Muhammad Yusof berkata, ini kerana jumlah yang mendaftar program itu masih rendah terutama di kawasan luar bandar.
Jelasnya, RTM Sarawak akan menggerakkan usaha itu menerusi pelbagai medium termasuk siaran radio, TV dan media sosial bagi memastikan orang ramai mendapat lebih banyak maklumat mengenai kepentingan mendaftar program vaksinasi tersebut. Beliau menyatakan demikian dalam majlis sanjungan Budi Tautan Kasih di auditorium RTM Miri di Miri. Majlis ini diadakan bagi meraikan Dayang Jemila Abang Ahmad yang akan bersara pada 8 April depan. Abdul Hadi turut mengajak warga Jabatan Penyiaran Sarawak terus melaksanakan tugas dengan ikhlas dan jujur. Dalam pada itu, beliau memaklumkan pihak jabatan telah mengisi banyak kekosongan jawatan khususnya di bahagian kejuruteraan. Langkah sama juga akan dilakukan bagi memastikan pengisian itu dilakukan di bahagian lain di RTM Sarawak. Dayang Jemila telah berkhidmat selama 32 tahun sebagai penjawat awam dan dalam tempoh itu, beliau berkhidmat di RTM Miri selama 14 tahun. Sekian berita wilayah dari Sarawak. Kita kembali bersama Syuhaida di Angkasa Puri. Silakan Syu. Ya, V, langsung dari Bumi Kenyalang. Terima kasih. Sebelum langsung bersama Konstantin Palawan, saringan COVID-19 pekerja asing di Sabah dijangka selesai antara fokus negeri di bawah bayu. Kita terus saja bersama Konstantin. Terima kasih Syuhaida dan salam sejahtera. Program saringan COVID-19 bagi pekerja asing di Sabah dijangka selesai pertengahan tahun ini. Pengarah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Negeri, Dr. Muhammad Ali Hindia berkata, setakat ini lebih 80% pekerja asing telah menjalani ujian saringan di klinik panel Perkeso yang dibekalkan kit ujian RTK antigen. Kebanyakan mereka merupakan pekerja asing sektor perladangan, perkilangan dan peruncitan. Lebih kurang 80% daripada 116,000 itu telah menjalani saringan COVID-19. Kita percaya dalam sehingga pertengahan tahun ini, program ini akan dapat dilaksanakan sepenuhnya lah, atau sehingga ada pengumuman kerja untuk ditamatkan. Dr. Muhammad Ali bercakap kepada pemberita RTM di Wisma Perkeso, Kota Kinabalu. Beliau mengingatkan para majikan di negeri ini agar memastikan pekerja asing di bawah mereka menjalani ujian saringan COVID-19. Kegagalan majikan berbuat demikian boleh dikenakan tindakan di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Di Sabah terdapat 7,578 majikan yang menggaji 115,157 pekerja asing pelbagai sektor. Lebih 4,000 petani dan pekebun koko seluruh negara telah mendapat manfaat pakej ransangan kerajaan berjumlah RM2.67 juta ringgit termasuk di Sabah. Pengerusi Lembaga Pengelola Lembaga Koko Malaysia, LKM, Dr. Ali Akbar Gulasan berkata, meskipun berlaku pandemik COVID-19, namun industri koko secara keseluruhannya tidak terjejas. Harga pasaran koko juga dilaporkan berada dalam keadaan stabil. Secara keseluruhannya kita mungkin boleh mengatakan di peringkat penanam koko khususnya tidak terjejas secara langsung. Cuma mungkin sebagiannya akibat daripada larangan rentas daerah, larangan rentas negeri sedikit sebanyak. Tapi secara keseluruhannya tidak menunjukkan suatu kesan yang sangat ketara. Dr. Ali Akbar ditemui ketika Majlis Apresiasi LKM Peringkat Pusat Penyelidikan dan Pembangunan Koko PPK Tawau, Madai dan Perasmian Mesyuarat Agung Kesatuan Kakitangan LKM Sabah di Tawau. Beliau turut berkongsi perancangan menjadikan PPK Tawau sebagai pusat kecemerlangan koko, iaitu sebagai pusat rujukan dan konsultasi tertumpu pada kajian prosak dan penyakit koko. LKM juga giat mempromosi penanaman koko khususnya sektor huluan dan hiliran selain menjalankan penyelidikan klon koko baharu berhasil tinggi. Di Sabah, LKM turut merancang melakukan fertigasi penanaman koko dan kelapa sawit. Jabatan Pelancongan Majlis Perbandaran Sandakan MPS kini giat membangunkan semula sektor pelancongan di Sandakan. Fokus diberikan kepada usaha menarik kedatangan pelancong domestik. Timbalan Presidennya Farida Giau berkata, usaha dilaksanakan dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Lembaga Pelancongan Sabah dan pemain industri tempatan. Pelan induk pelancongan turut diwujudkan agar dapat memberi impak positif kepada sektor berkenaan sekaligus membangunkan sosioekonomi selaras usaha menaik taraf MPS menjadi Majlis Bandaraya kelak. Sebenarnya memang pelbagai inisiatif yang telah dan sedang dirancang dan sekarang ini kita sebenarnya pun dalam usaha untuk memfinaliskan draft bagi penyediaan satu pelan induk pembangunan pelancongan daerah Sandakan.
Farida berkata demikian ketika ditemui RTM di Taman Peringatan Batu Tujuh, Sandakan. Sandakan bukan saja terkenal dengan sektor pelancongan warisan, malah popular dengan industri makanan laut. Sabah FM buat julung kalinya menganjurkan program Cakna Community Sabah FM prihatin sempena sambutan Hari RTM ke-75 di Membakut. Perkembangan lanjut kita bersama Magdalena Depol di lokasi. Silakan. Terima kasih penyampai di studio. Sekarang saya berada di Kampung Pimping Membakut sempena program Cakna Community Sabah FM Prihatin. Untuk mengetahui lebih lanjut berkenaan persediaan program bersama saya ialah Puan Atika Madbi, pengurus Sabah FM, merangkap penerbit eksekutif program Cakna Community Sabah FM Prihatin. Selamat petang, Puan. Selamat petang. Okey, baik, Puan. Objektif program serta golongan sasar untuk program ini, Puan. Okey, program ini diadakan bersempena dengan sambutan ulang tahun RTM ke-75 dan juga 60 tahun orkestra RTM. Program ini merupakan program turun padang untuk kita warga RTM bertemu dengan penduduk ataupun komuniti terpilih, dan kali ini Sabah FM turun ke Kampung Pimping Membakut. Golongan sasar kita merupakan mereka yang terkesan dengan pandemik COVID-19 dan juga golongan belia serta penduduk kampung keseluruhannya. Okey, baik, Puan, apakah antara pengisian program yang julung kali diadakan ini, Puan? Okey, kita telah atur pelbagai program sempena Cakna Community ini, iaitu pada 11 pagi kita akan berbasikal dan juga mengadakan gotong royong di Pantai Pimping, dan pada 11 petang kita adakan sesi bersama-sama DJ yang akan membuat perkongsian dengan penduduk kampung mengenai pembuatan roti dan pastry. Selain itu, perniagaan secara dalam talian. Kita juga akan bekerjasama dengan unit promosi dan kesihatan JKNS untuk kita lakukan taklimat dan kaunter pendaftaran imunisasi COVID-19. Pada semalam malamnya pula, kita akan mengenakan program berselawat kita ni yang akan turut dihadiri oleh Menteri Tugas-Tugas Khas yang juga ADUN Membakut, Datuk Arifin Arif. Okey, baik, Puan. Apakah pendekatan yang diambil oleh pihak Puan untuk memastikan program berjalan lancar dengan pematuhan SOP bagi semua pihak? Okey, kita akan memastikan program Cakna Community Sabah Prihatin ini berjalan mengikut SOP yang ditetapkan oleh MKN, dan salah satunya kita bekerjasama dengan pejabat daerah Beaufort, dan juga kita akan memastikan semua yang hadir untuk mematuhi SOP yang ditetapkan seperti penjagaan fizikal, memakai pelutup separuh muka dan juga mendaftar dengan MySejahtera. Okey, baik, terima kasih Puan Atika Madbi. Dan bagi penduduk di Kampung Pimping juga, kita alu-alukan kehadiran semua untuk terus memeriahkan program yang dianjurkan ini, dan semoga kita akan juga terus dapat bersama-sama terus mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan walaupun kita merayakan dan juga memeriahkan program yang dianjurkan ini, yang pastinya SOP harus kita patuhi. Baik, sekian daripada saya, kembali kepada rakan setugas di Kota Kinabalu. Terima kasih, Magdalena. Nasib pelajar di Kampung Lo Urai, Pulau Gaya yang terjejas berikutan kebakaran di penempatan berkenaan pada 12 Mac lalu terus mendapat perhatian pelbagai pihak. Persatuan Ikatan Guru-Guru Muslim Malaysia, AIGURU, Cawangan Sabah bersama relawan muda Ikatan Muslimin Malaysia Sabah tidak ketinggalan menyantuni golongan berkenaan menerusi program misi kebajikan AIGURU Sabah. Kedua-dua pihak bekerjasama menyumbang kelengkapan sekolah seperti pakaian seragam bagi meringankan beban keluarga pelajar, termasuk pelajar sekolah menengah yang bakal memulakan persekolahan April ini. Penyampaian sumbangan disempurnakan rombongan AIGURU dan relawan muda Ikatan Muslimin di kampung berkenaan. Kami daripada Ikatan Guru-Guru Muslim AIGURU Sabah dengan kerjasama relawan pemuda ISMA untuk tujuan kebajikan sesuai dengan misi kami lah, pembela guru dan pembina generasi. Para penduduk turut menzahirkan penghargaan kepada pihak terlibat. Saya sangat berterima kasih kepada usaha AIGURU yang telah dilakukan untuk membantu murid-murid terlibat dengan mangsa kebakaran. Terima kasih kepada AIGURU Sabah kerana memberi bantuan kepada kami, pelajar SMK Pulau Gaya. Terima kasih cikgu-cikgu yang telah membantu kami mangsa kebakaran.
hampir 100 pelajar sekolah rendah SK Pulau Gaya dan SMK Pulau Gaya menerima bantuan termasuk baucer bernilai RM150 untuk setiap seorang. Sekian paparan dari Sabah petang ini bersama saya, Konstantin Palawan, kembali bersama rakan penyampai Syuhaida Arifin di Angkasa Puri. Syu, silakan. Baik, terima kasih Konstantin Palawan dengan perkembangan tersebut. Pelbagai pihak terus membantu kerajaan dalam menyebar luas program imunisasi kebangsaan COVID-19 bagi menggalakkan lebih ramai masyarakat mendaftar sebagai penerima vaksin. Maklumat tepat membolehkan masyarakat lebih memahami pelaksanaan program berkenaan. Untuk laporan penuh dan perkembangan lain dari Pulau Pinang, kita terus saja bersama Abdullah Mahyudin. Syu, inisiatif itu dilaksana Politeknik Seberang Perai PSP menerusi program KPT Prihatin. Pemimpin masyarakat di negeri ini dijemput untuk mendengar sendiri sesi taklimat berkaitan program imunisasi kebangsaan COVID-19. Menerusi pendedahan berkenaan, diharap pemimpin terlibat dapat menyalurkan maklumat sahih kepada masyarakat setempat. Dan kita jadikan Politeknik dan Kolej ini tempat untuk memberi maklumat yang benar dan sahih tentang vaksin. Dan kita jemput pemimpin-pemimpin masyarakat untuk bersama supaya mereka akan dengar daripada first hand information. Kemudian baliknya mereka akan sebarkan berita yang sahih dan benar. Program mendapat sokongan Timbalan Menteri Pengajian Tinggi, Datuk Mansur Othman. Menteri, khusus yang menteri dan timbalan menteri akan terlibat dengan sepenuhnya untuk turun ke peringkat akar umbi untuk memberi penerangan ini. So kita di KPT, kita ni seperti yang Puan Zainab sebut tadi, kita bekerjasamalah dengan IPT. Baiklah, agenda Bumi Putera terus diperkasa menerusi perjanjian persefahaman MOU antara Pusat Penyelidikan Dasar dan Kajian Antarabangsa Universiti Sains Malaysia USM serta bahagian penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri. Jabatan kajian itu kelak membolehkan dasar serta program berimpak besar dapat dilaksana kepada kumpulan sasar. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Shahbudin Yahya yakin tujuh bidang yang diberi penekanan meliputi bidang ekonomi, sosio-budaya, pendidikan dan keusahawanan bakal menepati sasaran yang ditetapkan. Maka dapatan-dapatan daripada kajian yang dibuat oleh pihak Universiti Sains Malaysia ini akan digunakan sebagai landasan untuk kita menentukan dasar dan juga keputusan bagi melihat perjalanan pembangunan masyarakat Bumi Putera di negeri Pulau Pinang. Kerjasama akan dilaksanakan dalam tempoh 5 tahun. Sementara itu, lebih 200 peluang pekerjaan ditawarkan kepada penduduk dan golongan asnaf yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Inisiatif berkenaan turut mendapat perhatian serta sokongan Zakat Pulau Pinang. Lebih baik okay, kita bagi satu pekerjaan yang mana diorang tahu boleh menjana pendapatan untuk pendapatan keluarga mereka. Dan selain itu, saya juga menawarkan kepada Pusat Urus Zakat untuk membuat program, iaitu program usahawan okay, untuk membantu semua usahawan-usahawan yang tengah berniaga tapi tak tahu cara-cara nak memajukan perniagaan diorang. Saya pernah bekerja di syarikat swasta dekat kilang di mana COVID kan ni kan terpaksa diberhentikan lah, company tutup. So selepas beberapa bulan saya dapat offer daripada sini. Dijangkakan lebih banyak peluang pekerjaan bakal ditawarkan kepada kumpulan sasar dari semasa ke semasa. Bila laporan itu menutup perkembangan semasa dari Pulau Mutiara. Kembali semula ke studio Wisma Berita Angkasa Puri untuk laporan lain berita wilayah. Selamat berhujung minggu. Baik, terima kasih Abdullah Mahyudin. Berita wilayah berat seketika dan kembali selepas ini. Menerima bayaran RM300 sehari,
Bagaimanapun tindakan tujuh tonto yang memberi maklumat kepada pengusaha kenderaan berat bagi menggagalkan operasi JPJ dikesan pihak berkuasa. Kesemua mereka berusia antara 20 hingga 40 tahun itu ditahan di beberapa lokasi sekitar seberang Perai dalam Ops Tonto pagi tadi. Pengarah JPJ Negeri Adnan Mat Isa berkata, lokasi yang diserbu membabitkan pintu keluar pejabat JPJ Seberang Jaya, persimpangan Balai Polis Seberang Jaya, susur keluar SPK Valdo serta susur keluar SPK Penaga. Modus operandi tonto berkenaan dengan memerhati pergerakan penguatkuasa dengan menunggu di luar pagar JPJ dan susur laluan lori sebelum menyalurkan maklumat. Turut disita 6 motosikal dan sebuah pacuan 4 roda yang digunakan tonto bagi mengekori pihak berkuasa. Bahawa selepas daripada ini kita akan teruskan lagi supaya tugas penguatkuasaan itu dapat dijalankan dengan tanpa gangguan dan boleh kita menguatkuasakan undang-undang itu dengan tegas dan adil tanpa adanya gangguan daripada pengusaha-pengusaha lori yang telah menggajikan tonto ini sebagai orang perantara lah, yang menjadi informer ataupun yang menyalurkan maklumat tentang pergerakan-pergerakan agensi-agensi penguatkuasa. Tonto berkenaan juga dikesan menyalurkan maklumat operasi penguatkuasa lain. Kesemua mereka yang ditahan akan ambil keterangan sebelum diserahkan kepada polis bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 186 Kanun Keseksaan. Ops Tonto yang bermula 8.30 pagi hingga 10 pagi tadi disertai Agensi Antidadah Kebangsaan dan Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia. Sindiket pelombongan Bitcoin yang dikesan aktif sejak 2 tahun lepas tumpas susulan penahanan 6 individu. Kesemua individu berkenaan berusia antara 29 hingga 39 tahun, termasuk seorang warga asing di Alor Gajah dan sepasang adik-beradik di Puchong, Selangor pada 16 dan 17 Mac. Sindiket itu juga disyaki melakukan penyambungan bekalan elektrik secara haram di 18 premis sekitar Jasin Alor Gajah dan Melaka Tengah sehingga menyebabkan Tenaga Nasional Berhad TNB kerugian kira-kira RM9 juta. Bagaimanapun katanya, ketika serbuan dilakukan, hanya 6 premis yang masih beroperasi. 317 mesin perlombongan Bitcoin serta 38 rangkai anak kunci dirampas dipercayai kunci premis yang menjalankan kegiatan itu di sekitar Melaka. Nilai keseluruhan rampasan dianggarkan lebih RM95,000. Polis masih mengesan seorang lagi suspek dipercayai dalang utama sindiket terbabit. Di operasi seperti ini, kerana kita dapati kumpulan dan sindiket ini memilih tempat-tempat yang terpencil untuk menjalankan kegiatan ini. Kes disiasat mengikut Seksyen 379 Kanun Keseksaan dan Seksyen 37-1 Akta Bekalan Elektrik 1990. Sementara itu, sindiket pinjaman wang tanpa lesen Ahlong kini menggunakan taktik mengupah individu secara dalam talian melalui media sosial bagi mengancam mangsa mereka. Menurut Dato' Abdul Majid, individu yang diupah diarahkan untuk turut mensasarkan rumah jiran-jiran mangsa yang tidak berkaitan bagi memberi impak yang lebih besar kepada mangsa. Modus operandi itu dikesan selepas menahan 4 suspek di Batu Berendam, Melaka yang mengambil upah melakukan kegiatan tersebut sejak 2 tahun lalu. Hasil siasatan mendapati suspek ditawarkan upah antara RM200 hingga RM300 bagi perbuatan simbah cat, manakala RM500 bagi perbuatan khianat dengan api. Kita cakap dia adalah melalui alam maya, bukan melalui pertemuan secara fizikal. Dan kita dapati dia punya modus operandi juga telah berubah, di mana dia bukan saja membuat khianat api dan cat ni kepada suspek, tetapi juga kepada jiran-jiran. Tujuan dia supaya dia nak memalukan yang terlibat dalam Alung tadi dan juga untuk menimbulkan kegusaran pada jiran. Dengan penangkapan kumpulan itu, polis berjaya menyelesaikan 4 kes khianat dengan api dengan 17 kes khianat dengan menggunakan cat.
Cubaan seludup dada disyaki syabu bernilai kira-kira 3.8 juta ringgit di Johor gagal. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Johor, berjaya mengesan kegiatan itu di perairan Parit Ahmad Muar pagi semalam. Serbuan dijalankan hasil maklumat awam berkaitan sebuah bot mencurigakan disyaki cuba memasuki perairan tersebut. Pengarah Maritim Negeri Laksamana Pertama Maritim, Nurul Hizam Zakaria berkata, bot berkenaan telah berpatah balik ketika cuba keluar daripada perairan itu sejurus terlihat bot peronda maritim. Bot berkenaan memecut laju ke arah hutan paya bakau berdekatan sebelum dua suspek dipercayai warga Indonesia bertindak melarikan diri ke dalam hutan berkenaan. Pasukan gerakan am. Jadi pasukan gerakan am monitor daripada darat dan kita monitor daripada kawasan sungai yang berkenaan. Pemeriksaan terhadap bot menjumpai 66 paket teh Cina berisi dadah dipercayai syabu seberat 69 kilogram. Kesemua dadah berkenaan dipercayai dari bahagian utara negara. Turut dirampas bot digunakan suspek dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Dituduh memiliki 106 butir peluru pelbagai jenis tanpa lesen, seorang pengusaha sukan air mengaku tidak bersalah selepas dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Georgetown, Pulau Pinang. Tertuduh A. Santaran berusia 54 tahun membuat pengakuan itu dan mohon dibicarakan selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Magistrate Rosni Muhammad Razwan. Mengikut pertuduhan tertuduh, didakwa memiliki 53 butir peluru 9mm, 48 butir peluru 9x9 Bix, 3 butir peluru 9mm Luger dan 2 butir peluru Thai Arms secara tidak sah di kawasan pantai di Batu Fringgi di sini kira-kira pukul 6.30 petang 12 Mac lalu. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 8A Akta Senjata Api 1960. Mahkamah bagaimanapun tidak membenarkan tertuduh diikat jamin memandangkan ia turut mempunyai kes lain di Mahkamah Session dan menetapkan 27 April ini sebagai tarikh sebutan kes semula dan serahan dokumen. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Azlin Zati Zainal Abidin. Seorang warga emas maut selepas terbabit dalam kembalangan melibatkan tiga kenderaan di laluan pantai Teluk Lipat berhampiran Bandar Dungun Terengganu pagi tadi. Insiden berlaku kira-kira 8.43 pagi mengakibatkan mangsa Muhammad Azmi Yusof, 60 tahun, meninggal dunia di lokasi akibat cedera parah. Ketua Polis Daerah Dungun, Superintenden Baharudin Abdullah mengesahkan mengenai kejadian. Kereta yang dipandu pesuara kerajaan itu dipercayai dalam perjalanan menuju ke pantai Teluk Gadong. Bagaimanapun, sebaik tiba di lokasi, kenderaan yang dipandu mangsa gagal memberi isyarat ke kanan ketika memasuki satu persimpangan menyebabkan sebuah kenderaan pacuan empat roda yang berada di belakangnya gagal mengelak dan melanggar belakang kereta mangsa. Akibat kemalangan itu, kereta mangsa berpusing dan memasuki laluan bertentangan telah dilanggar sebuah lagi kenderaan lain. Mayat mangsa dihantar ke unit forensik hospital Dungun, manakala mereka yang cedera menerima rawatan di hospital sama. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 atau Pengangkutan Jalan APJ 1987. Pemain muda negara Lokman Hakim Syamsuddin yang kini tampil lebih matang dan saiz fizikal yang lebih tegap berpotensi menjadi bintang harapan skuad kebangsaan pada masa hadapan. Bekas pengurus skuad bawah 19 tahun B19 Kebangsaan, Datuk Kamarul Arifin Muhammad Shah berkata, prestasi Lokman Hakim tampak berbeza berbanding sebelum penghijrahannya ke klub Liga Belgium Kerry Kortrijk tahun lalu. Jelasnya hari pertama latihan Lukman bersama skuad kebangsaan mempamerkan perbezaan. Selain aspek fizikal, kelakuan dan bahasa badannya begitu profesional. Tambah Datuk Kamarul Arifin, jika prestasi anak jati Kota Baru itu terus meningkat, tidak mustahil Lukman Hakim bakal mengikuti jejak bekas Kapten Arsenal dan bintang Barcelona Cesc Fabregas yang membuat penampilan pertama bersama skuad kebangsaan Spanyol seawal usia 19 tahun. Lukman Hakim dipanggil menyertai kem latihan
Pusat Skuad Kebangsaan sebagai persediaan menjelang aksi kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023. Dia diberi pelepasan oleh klubnya pada jendela perlawanan antarabangsa Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA dan dia merupakan antara 5 penyerang yang dikumpulkan Ketua Jurulatih Skuad Kebangsaan Tan Cheng Ho. Liga Hoki Kebangsaan 2021. Pasukan Uni KL merangkul gelaran berganda musim ini apabila dinobatkan sebagai juara kali ketiga setelah menewaskan Maybank 1-0 pada aksi terakhir petang semalam. Skuad kendalian Megat Azrafiq Megat Tarmizi itu sebelum ini menjulang trofi pertama Piala Sumbangsih dengan menewaskan TMB awal bulan ini. Pada aksi di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil itu, Uni KL dan Maybank saling berbalas serangan namun kedua-dua pasukan buntu mencari gol sehingga suku ketiga permainan. Gol tunggal perlawanan akhirnya tiba menerusi jaringan Tengku Ahmad Tajuddin Tengku Abdul Jalil pada minit ke-49 yang kekal sehingga tamat perlawanan. The last 10 minit, kita main dengan 10 orang and all the players give their best, right? Saya tak tahu nak apa. Saya boleh bangga dengan diorang. And alhamdulillah malam ni, walaupun kita tahu Maybank give a good fight, alhamdulillah rezeki itu tak ada untuk kita. Alhamdulillah kita berjaya mengekalkan juara liga and kita looking forward untuk the next punya challenge lah. Nak cuba defense the TMB Cup. Itu our next main target lah. Keputusan itu menyaksikan Uni KL mengekalkan rekod tanpa kalah dengan 19 mata, satu mata mengatasi pencabar terdekat Terengganu Hockey Team THT yang menewaskan TNB 4-1 pada aksi terakhir. Uni KL kini berpeluang untuk melengkapkan gelaran treble musim ini apabila turun beraksi dalam kempen Piala TNB yang akan bermula Ahad ini. Pemain perseorangan negara Li Zijia mendedahkan dia tidak menyambut Tahun Baru Cina baru-baru ini untuk membuat persiapan All England selepas kembali daripada kejohanan di Thailand dengan tangan kosong. Zijia yang baru saja dimahkotakan sebagai juara All England berkata, untuk mengekalkan tumpuan sepenuhnya kepada latihan, dia memberitahu keluarganya di Kedah yang dia tidak mendapat kebenaran untuk pulang menyambut Tahun Baru Cina pada Februari. Sedangkan Persatuan Badminton Malaysia BAM membenarkan semua pemain pulang bersama keluarga namun dia menggunakan masa yang ada untuk memberi tumpuan kepada latihan secara berseorangan. Baik, laporan itu menutup berita wilayah hari ini. Patuhi semua SOP mencegah penularan COVID-19. Jangan lupa imbas kod MySejahtera di setiap premis yang anda kunjungi. Juga daftar di MySejahtera untuk janji temu vaksinasi COVID-19. Lindung diri, lindung semua. Saya Syuhada Arifin. Assalamualaikum dan salam sejahtera.